Hari ini saya nak sebarkan satu berita tentang kewujudannya anime Star Wars. Yes, you heard me right. Star Wars. Tapi for those who don't know, yang tak tahu, Star Wars adalah sebuah franchise atau filem yang sangat popular time 1978 and 1980-an, and dia ada keluarkan sequel trilogy pada tahun 2015 sampai 2019 selepas dibeli oleh Disney. Secara umumnya, Star Wars ni boleh dikatakan antara filem yang paling terpengaruh lah, especially dalam industri punya community. Tapi bukan filem industri saja, tapi dalam industri anime juga. Pada 1980, anime ada rise in popularity dalam genre mecha atau super mecha genre, and tidak boleh dinafikan bahawa Star Wars adalah antara satu pengaruh yang terbesar. Dan pendapat ini bukan pendapat saya sebenarnya. Ini dipendapat oleh Jonathan Clements dengan Helen McCarthy. Dia penulis buku The Anime Encyclopedia dalam chapter Science Fiction and Robots. Dan dalam buku ini dia cerita bagaimana Star Wars, Star Trek telah impact industri Japan, especially anime, dengan influence yang dia telah buat dengan popularity of the similar genre, which is space travelling. Kalau tengok space exploration during those times, macam Gundam semua, dia ada pengaruh. Dia bukan main pengaruh, tapi ada juga pengaruh di situ. Jadi sekarang pada 2021 ada membuat produce satu franchise baru Star Wars yang dipanggil Star Wars Vision. Star Wars Vision ni sebenarnya dia very interesting sebab dia in collaboration dengan banyak anime studios yang popular. Contohnya macam Studio Trigger, Production IG dan banyak-banyak lagi. Bagi yang tak tahu, Studio Trigger dia adalah yang membuat anime seperti Kill la Kill, Kiss Sniper, Little Witch Academia, dan paling popular sekali I think in this era for Trigger Studio is Darling in the Franxx. Dan kalau lagi satu, Production IG pun ada banyak anime yang really interesting atau best, tapi antara contohnya ialah macam Psycho-Pass, Guilty Crown, dan ada banyak lagi kalau Production IG. So these two big anime companies, they collab dengan Disney untuk buat anime. So bila korang tengok anime ni, dia bukan Disney lah, dia memang betul-betul authentic Japanese animator. So the interesting thing about Star Wars Vision, dia punya story semua independent dengan each other. What do I mean by independent from each other? Maksudnya, setiap episode dia tak ada correlation. Dia semua story sendiri. Ada 9 episode in total, and each episode dia dibuat oleh studio yang berbeza. And sebab diorang studio lain, each story is a unique story and they are not related. Tujuan saya buat video ni bukanlah untuk buat satu review pasal Star Wars Vision. Sebab kalau nak buat review, kena bagi satu-satu episode kan. Tapi saya cuma nak memberitahu that kalau korang peminat Star Wars, ada version anime yang interesting juga. And story dia adalah original based on the Star Wars universe. Maksudnya dia tak ada relate dengan main storyline Star Wars pun. Saya dah tengok dah semua 9 episod ni, dan secara generalnya it's very enjoyable, especially if you are a Star Wars fan. So yeah, saya nak beritahu, if you tak suka pun the Star Wars punya series, if you tak pernah tengok Star Wars punya series, but if you like anime, you should give this a try as well. So in conclusion, may the weeps be with you.